Woi, hah? Hello guys, welcome back to my channel. Alright guys, so hari ni kita nak santai-santai. Kita berjalan lah, kita pusing-pusing. Kita kan tak boleh raya rumah orang kan? So hari ni kita orang nak pusing-pusing je, insyaAllah. Tema kita hari ni warna merah yang kan. Eh, merun eh? Oh, warna merun. Sama juga, anak nombor 2 tak ada. Kena tinggal. Ya. Macam mana ya yang selalu Yaya cakap ke rumah tu? Lagi? Hello guys. Welcome back to my channel. Yahoo. Alright guys, so kita pusing-pusing jalan. Yang aku nak pergi skate park ya. Kita lepak kan? Ha, mana ajar lepak? Lepak tengah jalan. Mana boleh tengah jalan? Yang kita pergi skate park yang lama tak pergi. Yang itu kan tempat kita dating dulu. Kan? Papa dulu dating dengan mama kat situ ayah. Ayah tak ada lagi masa tu. Sekarang ni kira macam tapi ayah ikut dah sikit. Tapi ada mulut je, ikut dia pun. Bila masa kau ikut? Papa kahwin dengan mama bulan berapa? 11? Bulan 11 tahun depan tu baru kau lahir, kau tahu? Kan? Bila masa pula ayah ikut dalam perut? Papa pula kenangkan. Papa kenangkan? Sekarang ni kita nak Papa ya, pergi skate park. Kita pusing-pusing ya, nak tengok skate park. Basikalah dalam bonet. Boleh lah kejap, serang dua ayah. Boleh ya? Boleh ya? Apa hal kau jalan guna kepala papa? So kita pusing-pusing kejap. Santai kan, santai, mantap. Alright gang, so sekarang ni kita dah di KFC lah ni. KFC lah, dia KFC pizza. Lama lah tak datang sini. Kita dah sampai. Kita dah sampai. Sekarang kita nak kena. Ayah nak boleh makan dulu. Nanti jangka aku bilang. Ayah nak makan apa? Pagi-pagi sini. Oh, sini. Dah sampai lah, geng. Skate park Shah Alam, seksi 13. Tak ada. Kita datang tengok je. Kau nak main pun. Tengok-tengok ini kita dah benar tu kan? Ha? Boleh pun main kat situ. Itulah, Mak. Dah nak makan tak? Tu ada? Ada KFC, ada KFC. Burger King ada. Aku tak pandai ada Burger King. Aku tengok ni je. Mana boleh main? Yalah, kita turun. Boleh tangkap-tangkap gambar. Okay, sekarang. Ya. Tengok sini. Sekarang ni kita nak tengok-tengok dulu, nak tangkap-tangkap gambar kat situ je. Anak tak pernah datang. So hari ni kita borak. Ya. Apa? Ha, kejap. Alright geng. Tadi kita dah cakap dengan abang jaga tu. Abang jaga tu cakap boleh main. Tapi kita tak tahu lah. Nak pergi beli makan kejap. Kita pergi makan kat sana kejap. Lepas tu kita drive through. Datang sini, lepak sini lagi. Boleh lah ada sekeping dua gambar raya kedua ni kan. Tak boleh konvoy. Tak boleh konvoy. Tak boleh mana semua, tak boleh. So tadi PKP kan. Yang kat sini boleh pula kan. Boleh lepak kejap kat sini. Boleh lah tangkap gambar tadi. Tadi kita dah pergi lah tengok kawasan. Mantap kan. Lagi orang cakap, gila budak ni raya kedua pergi skate park. Tak ada kerja tu. Kejap lagi kita pergi drift lah. Mantap. Boleh tak? Drift. Tak boleh. Okay geng, kita pergi makan. Alright geng, so sekarang ni kita dah beli makanan lah. Kita beli kat KFC 11 skate park tu. Eh, dapat apa? Ice cream apa tu? Eh, dapat ice cream apa? Tengok. Wah. Siapa punya? Siapa bagi? Ada tempat kan.
Iya, gelap. Kenapa, Mi? Kenapa? Oke, okay, so sekarang nih kita beli makanan, kita lepak kat sana tadi, kita santai-santai makan. Olawi. Ada KFC ya. Hari ni bos belanja KFC ya, geng. Hey, bos. Terima kasih, bos. Dompet di mana? Dia tak boleh pegang beg duit. Kalau dia pegang beg duit, kosong. Simpan balik. Sayang beli apa tadi yang? Beli ayam. Ayam apa? Cakap pun mengeluh. Pegang dulu lah depan tu je. Ada kan kita nak pergi lepak dengan dia. Yayan nak naga tak tu. Ya. Yeah. Habis tu? Semua ada buat. Dia tak nak buat naga. Tak apalah. Ayam ada kan? Yayan makan ayam eh? Tak nak makan sikit. Tak, dia ada beli cheese wedges. Okey. Okey, yang kita pergi santai-santai nak bawa itu kan. Kawasan kecil tak boleh nak cakap sambil. Tanya pun. Susah nak bawa. Ada kan? Okay, kita dah sampai sikit pak. Tengok tu. Oh, mantap. Dekat je. Dekat tu. Je, tak jauh bukan? Ha. Oh. Dia ni. Apa dia ni? Dia ni. Tak tahu. Ya, aku nak pergi tengok jap. Alright, gang. Sekarang ni, ini adalah yang mana, Mas? Terima buka es krimnya. So, gang, ini adalah skate park. Sini adalah skate park, gang. So, saya nak bawa korang tengok apa itu skate park. Dia dekat section 13 Shah Alam. Ini lah skate park. Tempat budak-budak skateboard, skuter, kasut roda. Besar agak tempat dia. Boleh main keliling sana, sana, sana boleh main. Kat belakang tu ada MTB, ada flying fork, ada panjat-panjat gunung tu ada. So sekarang ni saya nak makan dulu. Saya lapar ni. Datang sini pun nak santai-santai. Raya pun tak boleh pergi mana. Tapi jangan risau, geng. Kita datang sini bukan tangan kosong, geng. Bukan tangan kosong, geng. Kita datang sini, geng. Ada basikal, geng. Ada basikal. Jadi kita tinggal pasang je. Sepanai lengki semua bawa. So, kita makan-makan dulu. Kejap lagi kita pusing-pusing. Ni apa ya? Tak tahu. Jangan tumpah-tumpah ha? Nanti kotor baju. Mak kau macam Dragon Ball. Ni apa? Ngele. Geng, saya nak makan kejap. Mantap. Sekejap kita liu. Saya makan dulu, saya off dulu. Sekejap kita sambung, geng. Kita pasang basikal lagi. So, setelah kita makan, bagi Adam kejap. Macam biasa ya. Yaya, sini. Boleh naik ke situ? Saya tengok ya, adik tu main basikal ya kat sana. Nanti Yaya nak basikal ke? Tengok tu adik tu main. Ha, pak. Tolak je, pak. Dia kena kuat kuat lah baru kita menang. Kenapa tiba-tiba menang pula? Kenapa menang? Ada tournament ke? Yaya Racing. Sedap kan skin tu? Geng, aku dah lah pakai baju Melayu. Nak kayu basikal macam mana je ni? Sekejap lagi masuk dalam prevel. Eh tak apa, kita kayu-kayu apa semua. Ha? Ha, jangan jadi jatuh dalam tu. Itu kalau kau jatuh ya. Aduh. Masak aku kena bising dengan mak kau. Tengok ni. Ini kalau jatuh ni. Jatuh sikit. Tiba-tiba jadi pening petam kepala. Puh, masuk dalam tu. Ha, baik duduk sini. Duduk sini selamat. Ha, ni. Ini kering. Duduk. Duduk, duduk. Papa duduk sini. Okey, geng. Lepak jap. Jagi kita pergi pasang maskal. Yalah. Hari kedua, baik. Tak tahu nak pergi mana je pasal. Member pun, entah mana pun semua. Makan dulu. Alright, geng. Jagi sambung. Stay tuned. Hai. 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 Are you okay? Jom kau dunia. Bye. Bye. Alright, geng. Saya pun mau keluar basikal lah.
Ada simpan tu? Oh. Tapi saya punya lah. Saya punya. Tengok macam best kan. Lama tak datang tu. Mau pusing. Baju macam ini jangan. Oh, kayu saja pusing kan. Baju Melayu banyak basikal. Ada geng, jom buat keluar basikal jap. Dia ada di situ. Betul lah awak ni. Niam. Boleh lah punya basikal pakai baju Melayu? Boleh. Boleh. Sepana. Tengah lompat kat sana tadi tu. Ah, pancit. Sedih. Mana kedai basikal buka? Ada kedai basikal buka hari Ahad ni? Ada Ahad. Hari Jumaat. Hari Jumaat. 18 eh? Pergi kedai. Pergi kedai basikal jom. Aduh. Baru eh bawa keluar. Main sini. Situ pusing. Sampai sana lompat, patah balik, kena yang warna kuning tu. Dia punya bunyi. Bocor. Nah, jenis tayar lembik. Mana? Ada pecah. Oh, ni ah. Ni tip les. Tiup. Tiup. Koyak. Bau nak peluh-peluh. Siapa pergi cari kedai basikal ya? Mari geng, jom. Oi, Lisa jadi penjaga makanan tu. Kau tengok kawan-kawan dia. Ha. Cuba pegang burung. Pegang jelah. Pegang je. Ini kuruk kuruk. Nama awak siapa? Aduh, tayar bocor. Tengok eh, mama jaga haiwan. Tengok. Dia bagi dia satu. Dia panggil kawan-kawan dia baik. Ha, nampak. Semua tunggu makanan. Tengok belakang. Mana kucing ni? Okay lah geng, aku nak buka balik tayar dengan handle ni, masuk dalam kereta. Aku nak pergi kedai tayar basikal jap, tengok. Ambil kucing mana? Tu, sekati dia nak curi. Ajak curi kucing pula dia. Bocor. Bocor. Kucing tu betina tapi dia pancut. Ayam, kucing tu betina tapi dia pancut. Pergi kedai ayam ni. Mantap.
Aduh geng, kena buka lah geng. Okey geng. Ui, perlu pergi cari kedai basikal jap, kalau ada lah. Cari kedai basikal, lepas balik rumah ya, tukar baju. Panas lah baju ni. Lepas tu tak tahu nak pergi mana, jadi kita tengok macam tu, stay tune. Tengok lu, buka tak buka. Sekarang ni kita berada di section 18. 18 ya? Haa, ha, section 18. Tengok ni basikal tu. Alah, tak ada basikal gantung pun. Haa, macam tutup ya. Macam tak ada harapan je nak pergi balik. Memang tutup lah. Tutup. Aduh, sepoi lah, sepoi lah. Tutup lah geng, tutup lah geng. Oh ni kedai ni, tutup. Mana kita nak cari kedai basikal? Selamat Hari Raya! Haa! Oh. Pada abang jual bateri tu. Mantap bang. Ya, tutup. Sekarang ni kedai basikal tutup. Kita tak tahu lagi mana. Kita santai-santai lah. Pusing lah mana. Kut ternampak lagi jagi kan. Yang kita pusing ya. Kat mana lagi kedai basikal tu? Tak tahulah. Sebab hari ni kan 2 Syawal. Orang gila ya pergi skate park. Pergi ya. Pergi lah orang kanan. Gila. Kanan. Kita pergi jalan lah. Dia kedai motor tak ada. Tak lain basikal. Sebab rim dia tu lain. Kenapa kita buat je? Sekarang ni kita dekat apa? Kota Kemuning? Bukit Kemuning. Oh, ada satu kedai basikal. Ada satu kedai basikal yang buka. Okey, kita try tanya dulu ada jual tube ke tak? Okey, sekarang ni kita kat kedai basikal. Kita nak tengok ada jual tak ada jual dia punya tube. Masalah agak ni. Sebab tengok tayarnya semua kecil-kecil. Yang ni BMX ni tayar dia besar sikit. Kita tengok lah kalau ada lah. Ambil kau. Kedai basikal lah ni kat Kota Kemuning. Tengok mana mana tadi? Mana tadi tengok? Tulis tangan mana? Apa tu? Tahu. Apa? Macam Sen mana? Sen Kalau. Kalau lah. Kedai basikal lah. Tu mana? Tu basikal. Dia repair basikal lah geng. Ya, repair basikal kan. Basikal kenapa? Tayar tu dah bocor. Dah bocor. Dapat duit raya kan? Dapat duit raya kan? Siapa belanja? Abang belanja. Cakap apa? Terima kasih. Selamat Hari Raya. Bawa basikal elok nanti tau. Belanja basikal ni. Belanja tayar basikal. Tadi dia datang, dia nak tukar tube. Lepas tu uncle cakap kena tukar tayar kan. Dia suruh cakap beli baru. Tapi dia tak bawa duit. Dia bawa duit. Tadi bawa duit tube saja kan. Kita belanja ya. Belanja Hari Raya lah. Betul lah. Thank you abang. Terima kasih abang. Mantul. Mantul. Ada geng. So tu tayar dia bocor. Tadi dia nak balik, uncle tak tukar tayar. So tak bawa duit kan. Kita belanja dia tayar. Ni tayar kita yang pecah tadi tu. Ni pun kita nak tukar juga. Tukar tube lah. Ada geng, mantap. Kena beli tube spare. Okay. Thank you. Okay. Terima kasih bang. Hey, ambil ni. Aku belanja kau ni. Tu. Abang main nombor. Okay geng. Ini tak ada, pecah lah dia punya tube. Kan? Tak apa, letak je. Tube ada jual lah? Nanti bagi spare satu. Senang buat standby. Yang ni boleh apa kan? Apa? Pampal boleh? Tengok dululah eh. Dia ada terkopit. Tuh, tadi dia kena bucu kan. Dia terus pecah. Bukan. Kakak
Uncle lah. Uncle, saya rakam Uncle lah. Uncle masuk YouTube. Pecah. Kau sudah. Tak boleh. Oh, pecah dua. Saya suka lah. Berapa tiup? Boleh ya. Satu pasang, satu lagi saya bawa balik. Tadi tayar budak tu berapa? Ha, nanti saya bayar sekali ya. Tu tak apa. Boleh tampal lah tu. Sebab tayar tu pecah tadi kena bucu. Ada bucu besi tu, kena letup terus. Tengok tu, bagi uncle buat kerja tu. Ni basikal. Ok, basikal kita dah siap. Sekarang ni kita masuk kedai, eh masuk kereta. Jai, Jai teman aku Jai. Ha? Jai, nak main basikal? Nak beli basikal eh? Tak nak. Tak main basikal? Eh, nak basikal Jai? Tak. Ni aku nak main. Dia tak nak main basikal lah. Tengok aku beli tiup spare baik. Dia sekejap je dia main basikal ni. Nanti habis lah. Lama baik. Man, nak basikal kan? Man, minta basikal man. Dah ada kan? Papa nak belanja basikal tu. Jom, kita nak pergi lompat-lompat basikal. Nak kita tukar baju Melayu ke? Tukar baju Melayu? Ah, tukar rumah, baju biasa, baju biasa. Ambil ingin sekali. Yang, jom suruh ambil adik. Ni, Kak Nana suruh ambil adik. Wah, cantiknya hari ni. Mana? Jom suruh ambil adik. Alright gang, jom kita balik rumah ya. Alright gang, so sekarang ni kita dah sampai. Tadi saya dah tukar baju. Ha, tak puas hati gang, kena repeat gang. Allah. Ha, tadi kita dah sampai gang. Mana boleh tahan. So tayar pun kita dah tukar. Tube spare pun kita dah ada. Ha. Mantap, mantap. Basikal mama mana? Eh, anak siapa ni? Patut anak saya hilang. Kat sini ke punya awak je? Ni papa aku. Mantap. Cakap, Lik. Mantap. Cakap. Ya. Ni ambil anak. Nak pasang basikal. Sisi yang main ni, saya... Ramai. Sekarang ni saya nak pasang saya punya basikal. So jom geng. Tadi tengah main man, tayar pecah. Pasang balik. Okay. Tak ada macut. Ngapi. Yang ni pebaru lah. Pasang balik basikal ni dan kita main balik, kita syok-syok. Jangan nak main sekali you. Jom kita pasang tu. Mantap eh. Masih ada cameraman lah. Tunjuk sikit muka cameraman kita. Hello guys. Malu. Kereta. Ya. Sekarang ni kita nak repeat balik. Kita jaga basikal. Tak nak main lompat-lompat. Kita pusing-pusing je. Tadi duk main kasar-kasar tu yang bocor tu. Tak boleh lah main kasar-kasar. So geng, jom kita pergi sana bawah pokok. Redup sikit. Kita orang baru kat sini.
Alright geng, jom. Okay, kasut je. Eh, hey, baru sikit dah penat. Penat. Ni Bapak Jai naik pula. Jai kayu je. Ah, Bapak Jai, come on. Buka beg tu. Nanti jatuh. Pungi-pungi. Come on Jai, come on Jai. Sekali ya, kau boleh merah. Nak buat macam mana? Lalu lah, lompat. Oh, lompat? Ha, lompat. Lompat macam mana? Macam aku buat tadi. Tak jai, eh? Boleh. Jai nak main lompat-lompat lah, geng. Eh, hey, duduk sana, duduk sana. Lompat, Jai. Tak ada break. Jom. Oh, Jai lepas lah, geng. Jai lepas. Ah, basikal tak ada break. Tak ada break, cabut. Ah. Nak break susah sikit. Penat. Ada break. Aku cabut break belakang ni. Aku nak lompat takut betul lah. Kita main yang beginner dulu kat sini. Nak pergi sana tu takut. Sana tu expert-expert lah. Tadi aku main try pusing-pusing. Bahaya. Memang bahaya lah. Bawa ekstrim lah. Sukan ekstrim macam ni. Supaya kita try buat video dulu kat sini. Pongeh hebat cakap. Sajai, anda dapat melepasi garisan hitam tu? Amat ngeri ya. Amat ngeri. Aduh, penat. Ha? Oh, lompat. Oh. Dua-dua. Ha, dua-dua. Oh, sok pun. Tunggu Billy. Itu masalah tu. Nak try kan? Nak try kan? Mana tahu dapat ya. Mantap. Penat ni. Lagi kita try. Awak pun penat juga? Penat? Abang-abang tolong buka. Asyik boleh panjat pula. Okey geng, saya nak try dulu. Lagi kita tunjuk. Baru-baru ni, kekok. Ini saya nak melompat-lompat kat situ. Mari rakam ya. Hai. Say hi. Aku try pusing dulu lah. Dengan pakai GoPro je. Acah-acah ni pula kan. Acah-acah apa kata orang? Inside the halls and crawls beneath the surface of your ship, and when you breathe you hear it, and when you sleep you feel it. Tak boleh lah. The killer, this vibe that I'm getting, due just to your task, we said probably kill.
smiling. But anyway, I think you kind of sus, my guy. Who, me? Yeah, I bet you got a rusty knife. Nah. You just want to stab me in the guts. I don't trust you. You must be the imposter. Cut the lies. Don't believe you. You got bloodlusting eyes. Nah, I really do. I'm just trying to fix the why. Sure, I know you can't wait until the lights go out. Because when it gets dark, that's when the knives come out. Okay, we're in electric. They go out, I'll fix it. But coming at me, I'll eject you with quick. Hey, watch out behind you. Hey, watch out behind you. Wow, we got double kill. Never mind you. Imposter imperceptible. Beside the reactor. Somebody killed Orange? Oh, you bastards! What are we gonna do? This is a disaster. Everybody calm down and tell me what your task was. I was in admin swiping the card, but it wouldn't go through. I was swiping too hard. Hello guys! Welcome back! Hello. Kita ada Art! Yeay, ada Eve. Eve, mana skateboard? Skateboard mana? Tak ada orang nak jual saya. Tak ada orang nak jual skateboard. Art? Tengok you nak cek skateboard. Oh, tak ada. Aku basikal pun sebelum raya bhai beli. Kau macam mana? Ha? Tuah kan. Tak payah kau lag, beli yang dah siap dah senang. Kita main sini dulu. Kita main sini dulu agak-agak kita dah cun pun kita boleh collect. Kan nak tu pun tiba-tiba itu Pak Ibu siap. Nanti bini aku dengar. Tuan, hari ni ada GoPro. Ya tapi. Ya mama. Awak perempuan tak boleh main sini, awak kena main sana. Aduh. Pakcik bawang sana. Kita nak main lompat lah. Letih ni kan, Man? Letih. Kita nak lompat ni, Man? Gilah. Try angkat tu saya. Tu saya kentut. Gilah. Laga tu. Wow, Spiderman. Main depan ni kan, bo best. Main macam tu, zop, zop, zop macam tu. Lepas tu in pula. Tepi. Ambil emas kan? Ha? Ambil. Oh, ni emas kalu. Ambil kat mana? Ambil. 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 Buat stun sikit kan? Babi dah. Aduh. Penat, Mat. Bagi aku main lenggu kejap. Mantap. Okay, sekarang ni kita nak try main loop the loop. Loop the loop apa? Pusing-pusing. Loop the loop pusing eh? Pusing-pusing. Aku tahu yang nak tu yo-yo yang loop. Kaji mana kat situ lah. Kita nak masuk ni. Buat segitu. Penat geng. Im buat macam tadi. Tak leh. Lagi ham pula. So slow ya, so slow eh. Naik sikit, turun sikit. Betul tu. Yang dua kaki. Mana dia sampai, dia sampai. Oh.
Bagi training mah nanti dia beli basikal. Sesi meracun, sesi meracun. Sesi meracun. Nanti ada geng sikit bang. Ramai sikit nanti kan. Salam ah. Leh. Ya. Okay, boleh lagi. Oh, penat. Penat dah. Cakap. Ganti kadio. Cakap. Kadio ni, Mat. Kadio. Kata main gym. Main basikal dah penat dah. Apa kadio? Kadio. Kadio tu apa? Kadio ni apa? Aktiviti yang untuk mengeluarkan peluh. Ini masalah kadio pun dah perlu dah, Pak. Dia kadio ni macam-macam. Dia train, dia train kita punya jantung. Kita punya aliran darah. So kalau katakan apa minum-minum kurus, itu tak lah. Tapi kalau kadio je. So ni adalah sukan dia. Salah satu peluh ada sukan dia. Tengok untuk ni. Kadio. Steering tu pegang, steering handle pegang kuat. Penat, man. Tu memang cabut. Dia punya reflect. Harap dia lagi sambung. Penat ni. Dah. Ya, jatuh. Jatuh ya. Sini. Ya. Yaya duduk. Yaya. Yaya turun sana. Jangan. Ni kalau jatuh tak kelakar ni ya. Ya, senok dede. Senok. Masuk atin. Yo. Alright gang, so dah settle lah ni, penat ni. Ni dah ramai dah ni, ramai askoda. Skateboard. Ini basikal. Jatuh adik. Nampak sana tu. Empat. Nampak. Skateboard pula. Mantap. Sekejap yang kita nak jalan ni, penat ni. Dah berlengih ketiak ni. Penat ni. Mantap. Okey tak, hari ni? Okey tak? Kadio. So, apa perasaan anda dapat main basikal tadi? Kena beli. Tak teracun lagi ya. Dalam hati, aduh, sial lah. Kena beli lagi. Im, apa anda punya perasaan? Boleh lah. Nak beli apa? Skateboard ke? Tak tahu lah. Hari ni cari skateboard. Tak ada orang nak jual. Hari raya kau cari skateboard. Kasut roda. Tak ada orang nak jual ke hari ni? Basikal hari ni tak boleh lah. Dia punya kewangan dia tu besar sangat. Jai, apa perasaan anda? Dapat lompat 3 kali. Kena beli basikal. Perasaan sakit. Sakit bahu. Tadi Jai lompat tu tadi. Sakit bahu, bhai. Tapi ada rakam mana tadi kat telefon Jai? Aku rasa dalam ni ada kot. Tadi Jai. Baik, gang. So, saya nak gerak ni. Penat ni. Panas. Mantap.